Okay, chapter 3, Electrochemistry. Okay, so uh, kita pergi kepada chapter 3.1 dululah, Galvanic Cell ataupun Voltaic Cell. Okay, so our learning outcome yang saya akan cover dalam video ni and express the half cell equation and the overall cell reaction equation. Okay, so kamu kena boleh tulis half cell equation dan juga overall equation dia. Okay, so ini dah belajar juga dah I think zaman SPM dulu. Okay. Alright. And then lastly you should be able to illustrate a galvanic cell using a cell notation. Okay. Instead of drawing galvanic cell tu, kita boleh guna cell notation. Okay. Tapi cell notation ni as you can see dia kata phase and concentration must be written in the cell notation. Okay. Uh, so itu point penting dia lah. Cell notation. Okay. Tadi kalau dalam learning outcome kita ada cakap uh, instead of drawing this uh, cell, apa galvanic cell, kita boleh uh, ceritakan ataupun bagi tahu macam mana galvanic cell tu by using cell notation sahaja okay so it is more convenient to specify a galvanic cell in cell notation rather than drawing a complete diagram as above okay so red, daripada kita draw complete diagram ni kita boleh bagi cell notation macam bawah ni then orang akan faham macam mana apa yang ada dalam galvanic cell Okay, and then uh, so this is a uh, notation. Okay, so how to write? Tengok ni ada zinc, ada face solid. Pastu tiba-tiba ada vertical line here. This vertical line menegak ni adalah face boundary. Okay, lepas tu ada face lagi. Tiba-tiba ada concentration. Jadi dalam learning outcome pun ada cakap concentration face kita kena letak. Kalau kita tahu lah concentration tu. Okay, kalau tak tahu pun kena letak juga. Letak sebagai nilai x. Okay, x m. And then ada short bridge. Okay, so bridge kita letak dua vertical line eh. Okay, and then ada copper, ada face, pasal ada face boundary lagi. Okay, so how to write sign notation? Okay, dia macam ni. Dia ada ABC rule. Kalau kamu perasan, kita masih guna the same example macam tadi eh. Okay, so on the left hand side yang sebelah swap bridge ni, ini adalah anode. Okay, so... Kalau kamu tak perasan lah, ini from here to here adalah anode. Okay, so... While, dari sini ke sini adalah cathode. Tengah-tengah ni apa? tengah tengah ni adalah bridge. So, that's why dia ada ABC rule. Start from anode, bridge, cathode. Okay, cara tulis dia. Start from anode, bridge, cathode. Okay, and then uh, single vertical line. Single vertical line ni adalah inilah maksud saya. Okay, single vertical line adalah face boundary. Dah nama pun face boundary. Okay, face boundary maksudnya untuk separate two different faces. Kiranya macam ni. Ini zinc ni solid, zinc ni aqueous. So, face dia berbeza. Satu solid, satu aqueous. So, kena letak face boundary. Okay. Alright, macam ni aqueous. Eh, uh, this one aqueous and solid pun kena letak face boundary. Dia mesti menegak eh. Alright. Ini jarang jumpa lah But I think saya pernah jumpa If two same faces Then use comma Kalau face dia sama Equus-equus katakan Then comma lah Okay Tapi saya tak perasan Tak ingat dah apa example dia Okay jarang lah Alright and then next one um, Okay double vertical line Okay double vertical line inilah Okay so this is double vertical line Untuk show short bridge Okay kita ingat end not Lepas tu kena ada short bridge wajib Okay and then uh, Baru ketot Okay, kalau kamu perasan kat sini, daripada tadi lagi, kita ada zinc solution kan, ada zinc 2 plus, kita ada NO3 minus dalam ni. Tapi kenapa Miss Asyik sebut zinc 2 plus saja? Kenapa nitrate ni diabaikan? Okay, nitrate, sulfate, okay, dia adalah spectator ion. Okay, spectator ion, dia duduk tengok je, dia tak terlibat dalam reaction. Okay, so that's why dalam ni pun, kita perasan kita tak tulis dia punya spectator ion tu. Okay, Right, ataupun another tip kalau saya lah kan. Ini saya akan always refer back to half cell. Okay, for example half cell dekat anode kita tadi kan zinc solid jadi zinc 2 plus aqueous plus 2e. Okay, kalau cathode kita pula terbalik kan Cu 2 plus ion plus 2e dapat Cu solid. Okay, kalau kamu perasan kita start tulis zinc. Okey, zinc. Then zinc 2 plus, zinc 2 plus. Ikut ikut ni. Selalunya lah. Okey, selalunya dia akan ikut oxidation macam tu. Okey, while this one pula reduction kan. So Cu2 plus. So Cu2 plus dulu. Okey, and then baru hasilkan Cu solid, Cu solid. Okey. Ataupun another tip adalah elektrod. Elektrod kan solid kan? Elektrod usually di sebelah kiri dan kanan. Hujung sekali. Kiri kanan solid. Lepas tu tengah tu masuklah dia punya solution dia electrolyte dia okey ion dia alright so it is compulsory to write phase hmm tadi lah ni outcome pun dia dah cakap kan memang kena tulis phase so kena tulis phase okey tapi kalau untuk aqueous species macam ni lah zinc 2 plus ion cu 2 plus ion the concentration of the solution must be written together with the phase kalau so kamu tengok aqueous comma 1 molar kalau kita kalau kita tahulah concentration dia kalau tak tahu aqueous comma x molar Okay, macam tu. Alright. And then for gases species, ada juga gas eh. Okay, kalau gases species takkan kita nak tulis concentration. Kita akan tulis pressure lah. Pressure of the gas must be written next to the phase. So, maksudnya uh, kalau nanti CU gas, 1 atm contoh macam tu. Okay. But if the concentration of pressure is not given, write as X. Okay, biasakan diri buat macam tu. Okay, so itu rule-rule dia. Tak susah pun nak tulis cell notation. And once dah ada cell notation, kena boleh bayangkan jugalah. Uh, kena boleh fikir balik dia dalam bentuk diagram. Kena boleh tulis balik dia dalam bentuk equation macam saya buat ni. Okay. So interchangeably lah. That's mean from this equation, kena boleh tulis cell notation. From cell notation, kena boleh tulis equation. Okay. So next kita cuba example. Okay, so ini nampak macam sama Reaction tu tapi tak sama eh Sebab ini zinc juga Tapi ini zinc sulfate Dan ini adalah chromium Okay, chromium nitrate Okay, so first thing First adalah uh, We need to choose which one anode Which one cathode Okay, so tadi saya cakap Nak choose anode or cathode Kena bergantung kepada nilai E-node Okey, so kena tengoklah nilai E0 zinc dengan nilai E0 chromium. Okey, so macam mana nak tengok? Tak ada diberi pun kat sini. Okey, so kalau dalam exercise saya tak bagi nilai tu, maksudnya you have to refer to list yang saya bagi tadi. Okey, so kita tengok mana zinc dalam list ni. So, zinc, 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 zinc. Okey, so this is zinc. Okay, let me highlight it. Okay, so ini zinc. Alright, so zinc negatif 0.76. Okay, another thing yang kita nak, nak cari adalah chromium. Okay, chromium kita kena cari, so sinilah chromium tu. Okay, atas bawah je. Okay, so uh, kita boleh compare nilai dia sekarang. Okay, so which one is more positive? Okay. Okay. So inilah kan ini more positif. So more positif maksudnya reduction, reduction maksudnya berlaku di ketod. Okey, ini more Negatif, so ini adalah anode. Okay, so maksudnya zinc adalah anode, chromium adalah ketod. Okay, so next kita kena buat half equation. Okay, so ini kamu boleh cuba buat dulu kalau kamu nak test your ability. Okay, and then baru play balik video ni untuk check the answer. Okay, so since at anode berlakunya oxidation, so oxidation number tu bertambah. So, maksudnya daripada zinc solid pergi jadi zinc 2 plus ion plus 2E lah. Okey. Kalau cathode pula reduction, so chromium ion tu yang akan terreduce. Okey, so chromium dia ada banyak ah, kan? dia ada chromium 6, dia ada chromium 3. So kita kena tengok lah berdasarkan ni. So since dia bagi Cr and then dia kata nitrate kan. Nitrate kita tahu NO3 So ada 3 dekat sini. So maksudnya Cr ni adalah Cr 3 plus. So reduction dia adalah Cr 3 plus equals plus 3E dapat Cr solid. Okay. Alright. Then oh redox equation dia minta Okay sebab dalam learning outcome you should be able to write overall redox equation jugalah Overall maksudnya kamu kena tambah ke dua-dua equation ni lah Okay tapi as you can see kamu tak boleh lah suka-suka hati nak tambah Sebab ini dua elektron ini tiga elektron you cannot cancel out the electron So what you need to do adalah this whole equation here need to times 3 ok so dia akan jadi 3 zinc solid produce 3 zinc 2 plus aqueous plus 6 e ok so kalau kita tengok bawah ni pun tetap tak sama ini pun kena darab 2 so 2 cr 3 plus aqueous ok plus 6 e jadi tu CR solid ok so elektron-elektron dia dah sama baru boleh cancel out 6 elektron 6 elektron and yang lain tak ada dah yang sama so kita tulis balik je lah ok so this is our overall redox equation ok next kita nak tulis cell notation ok untuk tulis cell notation kita kena tengok equation yang berlaku dekat anode dan berlaku dekat cathode lah Okay, so add anode, zinc solid converted to zinc 2 plus ion. So, solid, okay, and then ada, ini aqueous kan, so ada phase boundary, kena letak zinc 2 plus aqueous. Okay, and then another thing, kalau aqueous gas, kita kena letak concentration, but in this question, dia tak bagi kita berapa concentration, tapi kita letak je lah, X, molar. Okay, and then settle uh, untuk oxidation dekat anode. Next, kita letak double vertical arrow. Sebab kita settle dekat anode, kita nak pergi ke cathode, kena ada salt bridge dulu. So, this ver double vertical arrow to show salt bridge. Okay, and then the, dekat cathode pula daripada chromium 3 plus ion jadi chromium solid. So, chromium 3 plus Aqueous Okay so aqueous juga yang ni So concentration is not given So X molar Okay and then Kita buat vertical eh, Vertical Ni lagi Line here To show that Itu adalah phase boundary Antara aqueous dan Chromium Solid Okay so kiranya ikutlah tips yang saya bagi tadi Solid-solid Di sebelah kiri kanan Okay and yang lain tu di tengah lah Alright. So, kalau kamu perasan, mungkin kamu akan tanya, eh Miss, mana ni tiga? Tadi kan zinc ni ada tiga. Mana tiga depan ni? Zinc 2 plus ni kan ada tiga juga. Mana tiga? Uh, CR ni ada dua. Mana? Okay, so tak perlu tulis stoichiometric coefficient dalam cell notation tak perlu. Okay, tak perlu tulis. Kalau kamu tu tertulis, dia akan terus jadi salah. Okay, so please mention no stoichiometric coefficient untuk cell notation. Okay. Alright, so done. Saya rasa kita stop sini dulu untuk this video. So, if not, it will be too long. Okay. So, make sure kamu faham this chapter so that bila kita proceed nanti kamu akan lebih senang faham. Okay, thank you semua. Bye.